Ni nak goreng ayam ya. Ni ada bawang besar 2 biji saiz sedang. Ada serai 1 batang. Kalau tak nak letak serai pun tak apa. Ada cili kisar 1 sudu makan. Ada bawang putih 2 biji. Halia 1 inci. Tumis bawang tu ya. Sementara tu kita cincang bawang putih dengan halia. Tumis juga. Ada sos cili, ada sos tiram, ada kicap. Kicap tu agak-agak lah ya. Tumis bawang tu hingga kering sedikit dan kuning ya. Masukkan cili kisar tu satu sudu makan. Cili kisar tu pun dah habis dah. Nanti baru nak buat yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sahabat semua? Apa harap sahabat semua sehat selalu. Dimurahkan rezeki. Amin, amin, rabbal alamin. Tadi dah masukkan serbuk lada hitam ya. Masukkan sos tiram, sos cili, kicap tu agak-agak lah ya. Masukkanlah ayam yang digoreng tadi tu. Gaul sebati. Masukkanlah serbuk perasa sedikit. Garam sedikit ya. Air lebih cili tadi tu masukkan. Tunggu mendidih ya. Masukkanlah cili yang dipotong. Cili besar campur cili padi. Dah mendidih tu bolehlah dirasa ya. Dah siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di lain video. Okay, bye-bye. Selamat menjamu selera. Bolehlah nak cuba ya.